Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Cikgu ucapkan kepada para pelajar sekalian. Okay, hari ini kita akan masuk bab 6 iaitu sokongan penggerakan dan pertumbuhan. Okay, subtopik 6.1 sokongan penggerakan dan pertumbuhan haiwan. Okay, jadi hari ini kamu akan mengetahui tentang apakah jenis sokongan pada haiwan. Okay, apa maksud rangka? Okay, rangka ialah sistem sokongan kepada semua haiwan. Okay, terdapat tiga jenis sokongan pada haiwan iaitu rangka dalam, rangka luar dan rangka hidrostatik. Okay, kalau kamu masih ingat tentang pengelasan haiwan, pengelasan haiwan terbahagi kepada dua iaitu haiwan vertebrata dan haiwan invertebrata. Okay, masih ingat lagi? Okay, apakah itu haiwan vertebrata dan apakah maksud haiwan invertebrata? Kalau kita ingat kalau kamu masih ingat lagi, vertebrata merujuk kepada haiwan yang mempunyai tulang belakang. Okay, ada lima pengelasan haiwan dalam kategori haiwan vertebrata. Okay, jadi berkaitan dengan rangka dalam, rangka dalam ialah jenis sokongan bagi semua vertebrata, termasuk manusia. Okay, cikgu harap kamu dapat ingat apakah lima pengelasan haiwan dalam kumpulan vertebrata. Okay. Kalau tak ingat, okey, cuba semak lagi kembali. Okey, buku dalam buku rujukan sains kamu semasa tingkatan 1, 2 dan 3. Okey, ataupun cari dalam internet. Apa maksud vertebrata dan pengelasan haiwan vertebrata? Okey, rangka dalam terbina daripada tulang atau rawan. Okey, apa fungsi rangka? Okey, secara umumnya sistem rangka, rangka dalam berperanan untuk menyokong berat badan, melindungi organ dalaman dan mengekalkan bentuk badan. Okey, selain itu, rangka dalam juga menjadi asas pautan bagi otot untuk menggerakkan bahagian badan. Okey, biasanya dalam bila dia melibatkan sistem rangka yang terbina daripada tulang, ada kaitan dengan otot juga Jadi ini adalah haiwan-haiwan yang mempunyai rangka dalam. Okey, haiwan vertebrata seperti reptilia, amfibia, ikan, burung, dan mamalia. Okey, itulah lima lima pengelasan haiwan vertebrata. Okey, seterusnya rangka luar. Okay, rangka luar ialah jenis sokongan bagi kebanyakan invertebrata. Jika vertebrata adalah haiwan yang bertulang belakang, jadi invertebrata adalah haiwan yang tidak mempunyai tulang belakang. Jadi bagaimanakah sistem sokongan haiwan-haiwan tersebut mempunyai rangka luar? Jadi rangka luar adalah terdiri daripada lapisan keras yang disebut kitin. Kitin. Ataupun cengkerang. Okay, apakah fungsi rangka luar? Berfungsi untuk menyokong berat badan, mengekalkan bentuk badan dan melindungi organ dalaman haiwan. Okay, selain itu, rangka luar juga merupakan tapak bagi pelekatan otot. Ini adalah contoh-contoh haiwan yang mempunyai rangka luar. Okey, seperti ketam, kala jengking, laba-laba, udang. Okey, satu lagi adalah rangka hidrostatik. Okey, sesetengah haiwan invertebrata mempunyai badan lembut seperti cacing yang tidak mempunyai sebarang tulang di dalam badan.
Jadi haiwan-haiwan ini disokong oleh rangka hidrostatik. Okey, rangka hidrostatik terdiri daripada dinding berotot yang meliputi rongga badan yang diisi dengan bendali. Okey, bendali ini mengenakan tekanan pada dinding berotot badan dalam semua arah, menyebabkan badan haiwan yang lembut menjadi tegar. Jadi fungsi rangka hidrostatik ini dapat mengekalkan dan mengawal bentuk badan haiwan tersebut. Okay, rangka hidrostatik juga memainkan peranan dalam penggerakan haiwan tersebut. Okay, ini adalah contoh-contoh haiwan yang mempunyai rangka hidrostatik. Okay, seperti tapak Sulaiman, obor-obor, cacing, ulat-ulat, kategori ulat, seperti ulat beluncas, lintah. Dan itu adalah contoh haiwan yang mempunyai rangka hidrostatik. Okey, jadi hari ini kamu telah mengetahui tiga jenis sistem sokongan pada haiwan. Dan untuk hari ini, okey, sila lengkapkan latihan dalam buku Proses Sains muka surat 59. Okey. Jadi sekian saja daripada cikgu untuk pembelajaran hari ini. Okay, kita akan berjumpa lagi pada sesi akan datang.